Begitu juga golongan Khawarij yang salah faham konsep iman, yang mana mereka menilai manusia, menidakkan iman manusia hanya dengan amal perbuatan. Contoh, golongan ini melakukan maksiat, kalian kafir. Sedangkan kita menyatakan bahawasanya al-iman, prinsip iman di sisi Ahlus Sunnati wal Jamaah, yazid wa yanqus. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah kata beliau, sesungguhnya aku menuntut ilmu, aku berguru, yang mana semua guru-guruku ini 1080 orang guru yang disebut oleh Al-Imam Al-Bukhari, semua mereka mengatakan al-iman qaulun wa amal yazid wa yanqus. Iman bertambah, dan iman itu perkataan dan perbuatan, bertambah dan berkurang. Itu ciri-ciri guru yang dipilih oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah. Jadi prinsip Ahlussunnah iman bertambah dan berkurang. Bila bertambah dan berkurang, orang buat maksiat, pada ketika itu imannya berkurang. La yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min. Tidak berzinalah orang yang berzina itu kecuali ketika mana dia berzina, dia sedang beriman. Dia tidak beriman ketika itu, iman dia kurang. Jadi kita tidak mengkafirkan, salah faham golongan Khawarij. Ada ataupun tidak golongan Khawarij sekarang? Ada. Mengkafirkan manusia dengan amal perbuatan mereka. Oh, si fulan menghalalkan buka kedai arak, tak apa, kafir. Si fulan ini tak sembahyang, kafir. Si fulan ini kafir, si fulan ini kafir. Hanya dengan salah faham dalam beberapa masalah. Contoh yang kita sebut, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, baru-baru ni, masa ni ada lagi, baru-baru ni apabila, ini saya sebut sebab kita nak jelas prinsip Islam, bukan kita nak masuk isu-isu politik dan sebagainya. Isu bila ada orang bawa lilin, ada orang bawa lilin sempena dengan kematian, pelbagai pandangan dan perkataan yang diucapkan, yang diberikan. Tuan-tuan dan puan sekalian, benda ni salah. Tapi apakah ia membawa seseorang kepada kufur dengan perbuatan tersebut? Tak. Jangan kita jadi Khawarij. Ya, perbuatan membawa lilin sempena kematian golongan-golongan yang bukan Islam, kafir, maka itu bukan satu amalan. Di sisi orang Islam, kita tak terima amalan tersebut. Kita ada konsep, kita ada prinsip al-wala' wal-bara'. Kita tak bentangkan di sini. Tak sesuai, tak cukup masa. Tapi adakah dengan dia melakukan perbuatan sedemikian bererti dia kafir? Tak. Adakah orang yang berurus niaga, berjual beli dengan golongan-golongan kafir, dia kafir? Tak. Adakah orang yang menganjurkan as-sulh, perdamaian antara golongan Yahudi dengan umat Islam di Palestin, dia kafir? Tak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, benda ni satu benda yang serius. Golongan-golongan yang muncul mengkafirkan manusia dengan kesilapan-kesilapan perkataan mereka, perbuatan mereka dan sebagainya. Ini satu golongan yang cukup bahaya yang Nabi SAW sebut. Fa idza laqitumuhum faqtuluhum. Di mana kamu jumpa mereka, Nabi suruh bunuh. Tapi bukan kita bunuh. Telah dibahaskan tadi, yaitu golongan-golongan yang memiliki otoriti, yaitu ulil amr, pemerintah. Pemerintah kata golongan ini perlu diperangi, wajib diperangi, maka pada ketika itu kita turun dan memerangi kelompok-kelompok seperti ini. Wallahu alam. Yang mana saya katakan secara kesimpulannya, golongan-golongan yang salah faham tentang konsep iman, hakikat iman, sama ada dari sudut pentakrifannya, konsepnya dan sebagainya, telah muncul daripada zaman Nabi SAW, dan mereka pada hari ini, mereka tidak menggunakan nama-nama yang telah muncul suatu ketika dahulu. Jadi nama-nama yang disebut oleh Ustaz Yazid sebentar tadi, namanya tidak ada Mu'tazilah, Persatuan Mu'tazilah, tak ada. Tetapi ideologi mereka, pemikiran mereka yang mereka berdaya tinggalkan dalam masyarakat kita. Jadi berhati-hati dengan perkara seperti ini. Wallahu a'lam.